Ekonomi Malaysia sejak tahun 1970 telah mengalami pasang surut beberapa kali disebabkan oleh pelbagai faktor yang sebahagian besarnya berpunca daripada faktor luaran memandangkan polisi keterbukaan ekonomi Malaysia. Malaysia pertama kali mengalami krisis ekonomi pada tahun 1973 berikutan kenaikan harga minyak yang lebih dikenali sebagai kejutan minyak pertama akibat peperangan antara Mesir dan Israel. Namun, krisis ekonomi yang paling diingati dalam sejarah Malaysia dan juga ASEAN adalah pada tahun 1997 dan 1998. Pasti ramai yang tahu bahawa Malaysia antara negara yang telah berjaya dalam menangani krisis hebat ini, namun tidak ramai yang tahu bagaimana ia bermula. Jadi, mari kita lihat sejarah yang telah membawa perhatian dunia terhadap Malaysia. Sebenarnya, krisis ini bermula di negara Thailand. Namun, sebagai salah satu negara Asia, Malaysia terperangkap dalam krisis mata wang ini dan ia berpanjangan dan melanda seluruh Asia. Walaupun Malaysia mempunyai asas ekonomi yang kukuh, tetapi disebabkan fenomena yang dinamakan jangkitan Asia dan krisis keyakinan telah memberi impak yang besar ke atas ekonomi negara. Bagi tempoh lima tahun sebelum tahun 1996, Purata pertumbuhan sebenar KDNK Malaysia adalah sekitar 8.7% setahun dengan kadar inflasi yang rendah iaitu sekitar 3.8% dan dengan kadar pengangguran yang hanya lingkungan 2.5% pada tahun 1996. Malaysia juga secara relatifnya mempunyai hutang asing yang rendah iaitu bernilai 45.2 bilion US dollar atau 42% daripada KDNK pada bulan Jun 1997. Malah Malaysia dikategorikan sebagai negara yang memiliki kadar tabungan yang tinggi dan jumlah pinjaman tidak berbayar (NFL) yang rendah. Oleh itu, Malaysia bukanlah calon kepada kemelesetan ekonomi yang teruk. Fenomena ekonomi yang mungkin berlaku ialah mengalami pertumbuhan yang perlahan tetapi bukannya kegawatan ekonomi dan kewangan yang serius seperti yang telah berlaku. Namun, apa yang berlaku adalah di luar jangkaan yang mana nilai mata wang negara telah merosot dengan pantas dan pasaran sahamnya jatuh menjunam ke paras yang paling rendah pada bulan Julai 1997. Krisis ini bermula dengan aliran keluar modal secara besar-besaran dari pasaran kewangan tempatan di Thailand sebelum merebak dengan pantas ke negara-negara jiran hinggalah di Korea Selatan. Ekonomi Thailand kelihatan seperti lumpuh memberi impak negatif dalam beberapa sektor terutamanya kewangan, hartanah dan pembinaan. Nilai mata wang baht pula susut dengan pantas dan kehilangan lebih daripada separuh nilai asalnya. Ringgit pula mula mengalami penurunan nilai 2 minggu selepas BAT diapungkan pada 2 Julai 1997. Kejatuhan nilai BAT telah menimbulkan kesangsian pelabur dalam kadar tukaran serantau. Pasaran saham DBSKL juga turut jatuh mendadak dengan nilai indeks komposit telah menjunam ke paras 600 mata pada akhir tahun 1997 jangkaan negatif ini telah menyebabkan ringgit mengalami penurunan yang amat teruk mencapai RM4.88 untuk US 1 US dollar pada 7 Januari 1998. Ekoran daripada fenomena yang berlaku di Thailand ini telah menyebabkan ekonomi dan mata wang negara di Asia Tenggara lumpuh dan merosot. Kebanyakan pelabur mula menekan butang panik dengan mengeluarkan sejumlah kredit daripada negara-negara yang terlibat. Perkara ini membuatkan masalah yang lebih parah dan mendorong lebih banyak kebengkerapan. Kehebatan Malaysia menghadapi krisis Krisis ini telah menyebabkan Malaysia menghadapi tekanan dari segi defisit akaun semasa, rizab asing yang rendah dan hutang luar yang semakin meningkat seperti negara-negara lain. Malaysia juga turut menerima tawaran bantuan kewangan daripada International Monetary Fund (IMF), namun kerajaan Malaysia telah menolak tawaran tersebut. Antara faktor kerajaan menolak IMF adalah kerana terdapat syarat-syarat yang kelihatan bakal membuatkan ekonomi dan sosial menjadi lebih teruk. Walaupun begitu, terdapat juga negara serantau menerima tawaran ini bagi memulihkan ekonomi mereka pada masa tersebut. Selepas menolak tawaran IMF, Malaysia telah memperkenalkan satu model ekonomi baru untuk mengurangkan tekanan krisis dan menstabilkan ekonomi pada tahun 1998. Antara kandungan paket tersebut adalah seperti berikut. Pengurangan kadar faedah yang membolehkan syarikat-syarikat dan pengguna mempunyai peluang bernafas kembali dengan pinjaman. Menstabilkan mata wang ringgit dengan mengikat dolar Amerika iaitu 1 US$ bersamaan RM3.80 ia dapat menghentikan turun naik mata wang. Perdagangan ringgit ditutup di luar negara serta perdagangan saham di Singapura. Mengawal aliran modal, terutamanya aliran modal jangka pendek oleh pelabur asing dan rakyat tempatan. Penstrukturan semula sektor korporat dan perbankan bagi membolehkan pemulihan mikroekonomi. Dalam masa beberapa tahun selepas itu, Malaysia telah berjaya dalam pergelutan krisis ekonomi yang dahsyat di rantau Asia ini Kehebatan pemimpin ketika itu dalam menolak tawaran pinjaman IMF sebenarnya adalah salah satu faktor terbesar Malaysia menjadi terkenal dalam mengharungi krisis ini. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.